Ibu lebih kurang 1,000. Bukit tangga. Okay, kita masuk sini. Baru lebih kurang 1,2 baru jalan daripada starting point. Separuh perjalanan kita di Belanja kan, hari kerja tu. Hari kerja. Dua kilo lagi. Bukit tangga. Bukit tangga. 12.46. Oh, lagi ya. Kita tangga. Video ke gambar ke? Belak. Belak eh. Tu dua. Tiga. Hujan dah guna. Tinggal kenangan. Tinggal kenangan. Oh, licin. Nama ini lebih habis gunung Bukit Tangga.